Dan inilah yang menjadi ciri yang disebut oleh Allah SWT menjadi kaum kepada anak kontur. Tapi bangsa ini, bangsa yang kuat, dia menguasai seluruh Asia Tenggara. Oleh sebab itu, dikagumi oleh seluruh dunia, orang Melayu lebih palsih daripada orang Saudi bercakap membaca Al-Quran. Itu sebab kita menang dalam tilawah setiap tahun. Lidah kita tak dapat ditandingi oleh orang Arab sendiri. Inilah yang disebut oleh semua penulis bahawa Melayu ialah bangsa sangat istimewa. Tetapi bangsa yang istimewa ini ada kelemahan yang sangat ketara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mengaji lagi ya guys ya, berkenaan dengan sejarah Melayu, dan di sini disampaikan oleh profesor daripada Malaysia. Nah, ini bukan Profesor Dr. Saleh Yaakob, akan tetapi di sini namanya adalah Profesor Madya Dr. Matarafa Ismail. Nah, langsung saja guys, kita play videonya tanpa berlama-lama, kita tengok bersama. Let's go. Dan salah seorang anak ini bernama Madyan. Nabi Ibrahim minta supaya tidak berpindah. Lalu Madyan tinggal di Hijaz, membentuk satu bangsa yang besar, satu kaum yang besar, yang akhirnya mereka menyembah berhala. Mereka melakukan penipuan dalam perniagaan, dan Allah telah menghancurkan. Dalam surah Hud diisytiharkan bahawa kami utus Nabi Syuaib kepada bangsa Madian, dan mereka ini sifatnya ialah suka menipu dalam timbangan. Dan itulah perkara yang berlaku pada orang Melayu juga, ialah melakukan penipuan dalam perniagaan. Allah. Orang Melayu terkenal melakukan penipuan dalam perniagaan daripada dulu sampai sekarang. Dan inilah yang menjadi ciri yang disebut oleh Allah SWT menjadi kaum kepada anak kontur, iaitu yang Allah musnahkan ialah kaum Madian. Kaum Madian ialah pakcik orang Melayu. Sebab Madan, Wayaksan, Wazamran, Asbak ini berpindah ke timur. Mereka berpindah ke Champa. Champa ialah bumi daripada orang Jawi yang datang daripada zuriat kontur. Ini Champa. Inilah bumi Melayu yang sebenarnya. Allah. Bandar-bandarnya bernama Indrapura, Wijaya, Kanturah. Ingat, Kanturah ialah ibu mereka. Mereka telah rakamkan nama ini sebagai bandar di Champa. Dan Pandurangga. Di sini mereka telah berhijrah begitu lama. Mereka sebahagiannya membawa agama Nabi Ibrahim. Tetapi dalam masa yang lama, mereka telah hilang daripada ajarannya benar. Dan negara ini ialah bumi Melayu yang terawal. Di sinilah mereka mengembara daripada Arab Saudi, bukan daripada tengah, timur tengah, menuju ke timur melalui Nepal, dan mereka diam sekejap di Gunung Himalaya. Sampai sekarang Gunung Himalaya bernama Gunung Melayu. Itulah Gunung Malaya, Melayu, Gunung Melayu. Kekal sampai hari ini. Dan nom itu dalam bahasa orang Melayu suka duduk di gunung. Pertama mereka duduk di Himalaya, dan mereka sampai ke timur, mereka duduk juga di Phnom Penh. Nom itu gunung. Phnom Penh, Gunung Penh maksudnya di Kamboja sekarang. Itulah kawasan. Begitu juga di Palembang ada nama Gunung Melayu. Dan inilah bumi yang dipertahankan oleh bangsa ini sebelum Islam dan selepas Islam, dan seluruh bumi ini dipanggil bumi Champa. Laut yang kita panggil Laut China Selatan sekarang ialah namanya Laut Champa. Oh, tapi bangsa ini, bangsa yang kuat, dia menguasai seluruh Asia Tenggara. Dan bumi benar yang bernama Kamboja Desa telah dirampas oleh kaum Pattaya, dan mereka menjadikan benua Siam hari ini. Itu bumi orang Melayu. Cukup sedih, bumi orang Melayu di Thailand, di Siam, telah diambil oleh bangsa Siam buat selama-lamanya. Maka hilanglah satu babak daripada sejarah orang Melayu, dan tinggallah Champa. Champa dipertahankan oleh Melayu selama hampir 700 tahun. Tetapi satu tentera yang sangat kuat daripada utara bernama Biek. Biek telah berperang dengan orang Melayu.
Orang Melayu pertahankan bumi ini selama 700 tahun. Sejarahnya dapat kita saksikan dalam Syair Siti Zubaidah. Syair Siti Zubaidah berlaku di sini, di Bandar Indrapura. Indrapura ialah bumi Melayu yang sekarang sudah menjadi bumi Vietnam. Oleh sebab itu, jangan sebut campak di Vietnam. Tuan-tuan akan ditangkap. Tak akan balik lagi. Baru tahu. Saya ada pengalaman. Saya pergi kerana ada MOU dengan universiti di Hanoi. Secara tidak sengaja, saya sebut tentang campak. Bila sebut tentang campak, saya semua orang berdiri. Dan rupa-rupanya campak tidak boleh disebut di Vietnam sebab mereka tidak ingin sejarah silam dibangkit. Sebab itu bumi orang Melayu. Orang Melayu pertahankan campak sampai tahun 1780, tak silap saya. Di bandar sekarang bernama Ho Chi Minh. Ho Chi Minh ialah pertahanan orang Melayu terakhir sebelum mereka dikalahkan sepenuhnya oleh Tuan Ruyek. Lalu mereka telah mengembara ke seluruh alam Melayu. Mereka datang ke Kelantan, namanya Pekalan Campa. Mereka membawa buah campa yang panggil campadak, buah campa. Oh, campadak. Bunga campa, bunga campa, campaka, bunga campa. Dan sejarah kita dengan campa telah dipadamkan. Oleh sebab kita tidak menulis sejarah yang baik, maka sejarah ini telah hilang dalam lipatan. Yang sekali-sekala disebut oleh penulis-penulis silam seperti yang dicatatkan oleh Syekh Daud Batani. Syekh Daud Batani tidak menulis sendiri, tetapi dia menyalin kepada datuknya yang keempat barangkali, yang nama Syekh Pakih Ali, yang datang daripada Bugis, daripada Makassar, yang mengembara ke seluruh alam semesta, alam Melayu. Dan kemudian Syekh Daud pergi ke Mekah, belajar di Mekah dan berguru dengan Syekh Abdul Samad Al-Albani. Kemudian datang untuk berjihad terhadap tentera Siam, dan gurunya Syekh Abdul Samad Al-Albani telah syahid di Kedah. Okay. Sejarah cukup panjang. Bangsa ini bangsa yang sangat istimewa. Bangsa Melayu sangat istimewa. Dan kita lihat ada satu hadis Rasulullah mengatakan, dalam satu hari bakal Rasulullah yaman faqalu ma yubkika ma ya Rasulullah, qala ashtaqtu li ahbabi, qalu awrasna ahbabuka ya Rasulullah, qala la antum ashabi ma amma ahbabi, faqamun ja'tu nami bandi yu'minu nabi walam yarawni aw kama qad. Satu hari Rasulullah telah menangis teresak-esak. Lalu para sahabatnya bertanya, wahai Rasulullah, apakah yang menyebabkan Rasulullah menangis? Maka jawab Rasulullah, saya rindukan kekasih saya. Apakah kami tidak kekasih Rasulullah, kata para sahabat? Maka jawab Rasulullah, kamu semua ialah sahabat saya. Tetapi yang saya rindu ialah mereka yang datang selepas kamu, tidak pernah berjumpa dengan saya, tetapi beriman dengan saya. Itulah yang dirindui Rasulullah. Barangkali kitalah yang dimaksudkan. Orang Melayu tidak pernah jumpa Rasulullah. Amin. Tidak pernah jumpa dengan sahabat Rasulullah. Barangkali tabi'in pun tidak pernah jumpa. Siapakah datang ke Tanah Melayu? Yang datang ke Patani, yang datang ke Melaka ialah saudagar yang amanah. At-tajur amin. Ana wat-tajur amin kahataini fil jannah. Saya dengan saudagar yang amanah berada dalam seperti dua jari ini di syurga, kata Rasulullah dalam satu hadis. Yang menunjukkan bahawa Rasulullah mengutus, mengajar dalam akhlak yang indah sehingga diwarisi oleh para pedawah, peniaga yang datang berniaga di Melaka, di Petani, sehingga orang Melayu yang melakukan penipuan dalam perniagaan tertarik dengan akhlak yang ditunjukkan oleh para pendawah ini, lalu rajanya meluk Islam dan diikuti oleh orang Melayu. Orang Melayu bangsa yang paling mudah dibentuk di dunia. Tidak ada bangsa yang satu bangsa, satu agama kecuali Melayu. Tidak ada di dunia satu bangsa yang paling lembut lidahnya daripada orang Melayu. Orang Melayu boleh cakap bahasa Inggeris dengan tepat. Boleh cakap bahasa Cina dengan tepat. Betul. Boleh bercakap bahasa India dengan tepat. Boleh bercakap bahasa Arab dengan tepat. Dan kalau dia bercakap bahasa Arab, orang Arab kalah. Oleh sebab itu, dikagumi oleh seluruh dunia, orang Melayu lebih fasih daripada orang Saudi bercakap membaca Al-Quran. Itu sebab kita menang dalam tilawah setiap tahun. Lidah kita tak dapat ditandingi oleh orang Arab sendiri. Orang Mesir tidak dapat menangi. Orang Mesir tidak boleh sebut huruf jim, mereka sebut ga. Kalau tuan-tuan perhati dalam musabakah bagi ini, wakil daripada Mesir membaca waga'alu lillah, waga'alu, waja'alu.
Orang Melayu boleh sebut sok do dengan tepat. Betul. Dan lidah kita barangkali tidak dipunyai oleh semua bangsa di dunia. Inilah yang disebut oleh semua penulis bahawa Melayu ialah bangsa sangat istimewa. Tetapi bangsa yang istimewa ini ada kelemahan yang sangat ketara, mudah mengikut budaya orang lain. Allah. Itulah yang berlaku. Dan inilah sejarah bangsa Melayu yang kalau kita lihat Kerajaan Champa yang dilaporkan oleh Cheng Ho, dia melawat pada 1400, dia jumpa Kerajaan Islam Champa, Jawa, Palembang, Melaka baru saja ditubuhkan. Begitu juga kita lihat sejarah yang dilakukan di Kelantan. Kelantan adalah di antara negara yang awal memeluk Islam. Dalam tahun 1411 sebelum Melaka dibuka, Kelantan sudah diperintah oleh Raja Islam bernama Tengku Umar. Oleh sebab itu, Kelantan telah melaksanakan hukum Islam sejak kurun yang ke-14. Di Kelantan juga pendakwah-pendarah daripada Arab Saudi, bukan daripada semenanjung Arab, daripada Yaman telah sampai dan mereka telah berkahwin dengan keluarga di Raja Champa dan melahirkan tokoh yang cukup terkenal dalam sejarah pengembangan Islam, Wali Songo. Wali Songo ialah orang Kelantan. Sejarah tidak pernah ditulis bahawa mereka berasal daripada Champa dan Kelantan dan dia pergi ke Jawa kerana utusan yang diberikan oleh Osmaniyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, disebutkan di dalam hadis sebagaimana Profesor Dr. Ma'rufah ya. Masya Allah. Kalau kita termasuk di dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW ya, yang dirindukan ya, bangsa Melayu dirindukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana tidak pernah melihat baginda ya, tidak pernah melihat sahabat-sahabatnya, akan tetapi beriman dan mencintai Rasulullah SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan ini penjelasan yang sangat detail sekali daripada Profesor Dr. Ma'rufah ini guys ya. Sangat-sangat menakjubkan sekali bagaimana keistimewaan orang Melayu yang tidak dimiliki oleh bangsa-bangsa yang lain. Bangsa yang istimewa yang bisa melafalkan segala macam bahasa. Allahu Akbar. Terbaik memang ya. Oke guys, bangga kita sebagai bangsa Melayu, Bani Melayu, keturunan ya daripada orang-orang Melayu ini. Keren banget guys, asli. So, gimana bro teman-teman sekalian? Silakan komen di bawah ya guys ya. Saya ingin juga mendengarkan pendapat daripada teman-teman sekalian. Bagaimana gitu kan, daripada pandangan teman-teman sekalian, berbanggakah atau biasa-biasa saja? Silakan komen di bawah guys ya. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya Ben Ududri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.